Okey, apa saya nak kongsikan seorang lagi follower saya yang mana telah menggunakan mustanil. Anak dia beragam. Kenapa? Ah, ini si ibu. Okey, cuba cerita sikit puan tentang anak puan. Ha. Okey, come. Ah, cerita je. Ni dari Syafiz, anak saya berumur 8 tahun. Dia uh-huh. sekolah Cina lah. Oh, sekolah Cina? Sekolah rendah jenis bangsa Alihan, SS19. Uh-huh. Tapi saya notice selepas dia minum mustanil selama baru habis satu botol. Uh-huh. So last year, previously memang result dia tak bagus. 20 something in the class. Out of 46. Oh, 26? Betul ke? Yes, last year 26. Sekarang dah practice nombor berapa? 7. Wah, give me fast, cepat. Wah, pandai sayang nenek dulu. Bangun. Oh, nombor sekarang dah nombor 7. Nombor 7 in the class out of 46. Ya. Yeah. Sekolah Cina. Oh, jadi pun terasa sangat perbezaan minda dia, ya? Ya, yeah, memang saya nampak beza setelah dia consume mustanil. Every night lepas makan, sebelum tidur, saya bagi dia satu sudu mustanil. Dia nak makan mustanil? Dek, cuba cakap. Sedap tak? Sedap. Jadi, alhamdulillah, memang niat saya untuk membantu sangat-sangat. Mudah-mudahan semua umat Islam menjadi orang yang cerdik pandai dan hidup tenang. Alhamdulillah mustahil adalah the best product yang puan kongsikan juga. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih juga kepada bonda sebab memperkenalkan mustahil dan yang lain-lain. Terima kasih kepada bonda. Alhamdulillah. Saya pengedar sebab jaya. Dah jadi pengedar? Dah daripada bulan 9. Sebab yakin produk tu apa macam mana? Ya, mula-mula saya minum Royal B. Bila dah yakin, saya mula menjadi pengedar untuk Jutawan Bonda. Maaf, saya mungkin tak pecah sebab ramai sangat pengedar. Okay. Saya goal dalam Jutawan Bonda. Masya Allah, nombor telefon? 012-66-70-473. Pada pengguna-pengguna di area USJ Subang Jaya boleh dapatkan dengan saya. Ready stop. Okay, jumpa lagi.